Oye, la asustada, asustada, pues si me llama, molesta mi llama, el benchi, benchi, chacala, pues con acutante, sorry, padre, mi comunidad, la chica. Acuar, brana, acutar, rana, acuar, YouTuber yang ada. Jalan! Nanti dulu! Sebab kita berada di Tanjung Lompat. Tanjung Lompat kat mana kawasan kita nak super bottom dulu. Tapi baru ni ada tambat. Yo! Kita tengok apa yang tambat setiap lagi. Balik, balik, balik! Puati eh, bunuk. Top. Depan ni kau termenung sekejap, satu jam. Asyik lah. Lama ni aku punya video ni. Kau kahwin tu dah, dah mana? 10 minit dah. Haa, oh, tu lah. Kahwin tu ni, dah kahwin ni. Saya minta kahwin. Tadi siapa sangkut ni? Hey. Okey, lepas, lepas. Belum. Agak-agak lagi apa baru naik ni, bang? Air kamis? Air ni? Air pun naik. So, dah. Memang dah pasang pasal. Sekejap tak naik. Sikit-sikit. Oh, tu. Oh, dah nampak dah. Go. Eh, tapi ini dia. Ada lagi. Aduh, wahai.
Dia selip bawah tu masalahnya. Kau tak pakai body harness ni. Lagi-lagi